Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Kita jumpa lagi. Dalam video kali ini bersama saya Cikgu Zul, Cikgu Sejarah Anda. Jadi kita sambung warisan negara bangsa. Kita sekarang berada di 1.2 yaitu ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Kita fokus kepada Kesultanan Melayu Melaka. Jadi ciri-ciri negara bangsa yang diwarisi oleh kerajaan Kesultanan Melayu Melaka ini memberi gambaran jelas bahwa pentingnya pembinaan sebuah negara bangsa. Apa yang menjadikan Melaka itu hebat, menjadi sebuah negara bangsa yang hebat. Macam mana cara daripada sebuah kerajaan yang kecil, kampungan nelayan, macam mana dia boleh jadi sebuah kerajaan dan juga empire yang hebat. Macam mana rajanya buat? Apa ciri-cirinya sebenarnya? Kalau kita cerita imbas kembali sejarah Melaka tuh, Melaka tidak apa-apa kan? Dia siapa pengasasnya? Siapa namanya? Parameswara. Dia berasal dari mana? Palembang. Jadi beliau, baginda, Raja, Melaka, Parameswara membuka kerajaan di Melaka. Jadi sejarahnya tidak bercerita lah, pasal pelandu semua dengan cerita pasal anjing tu kan, dengan pokok Melaka tu, itu Anda mesti masih ingat tuh. Saya yakin Anda masih ingat. Sekolah rendah pun belajar kan, sekolah menengah pun belajar juga. Jadi tidak perlu saya cerita lagi detail lah. Bila ditubuhkan, kalau ikut sejarah 1400, tahun 1400, sekarang sudah 2020, 600 tahun lah yang lalu. Tapi kalau ada kajian terbaru, dari mana, universiti mana tuh, ada Institut Kajian Sejarah, mereka menemukan sebuah tarikh baru berdasarkan bukti mereka temukan bahwa Melaka ini diasaskan pada 1262. Maksudnya 138 tahun lebih awal berbanding apa yang kita percaya selama ini, yang kita tahu selama ini 1400 kan. Dia lebih awal lagi sebenarnya. 1262. Kisah itu penting kita belajar macam mana, apa kehebatan kerajaan negara bangsa Melayu Melaka ni. Jadi pertama, of course lah, sebuah negara mesti ada kerajaan kan. Jadi kerajaan Melaka ni wujud sebab apa? Kenapa ada kerajaan? Sebab ada raja. Itu nama dia kerajaan. Jadi siapa raja ni? Raja ni adalah pemerintah tertinggi dalam sebuah negara. Jadi siapa yang bantu dia mentadbir? Bukan dia, mesti ada pembesar kan. Tak akanlah raja semua dia yang uruskan, dia ngatur semua. Bukan jadi pemerintah beraja diperkukuhkan dengan apa? Sistem pembesar 4 lipatan. Di Melaka mereka guna sistem pembesar. Siapa ini pembesar? Pembesar ini pembantu raja lah. Macam sekarang ni menteri lah, menteri kabinet. Contoh menteri pendidikan, menteri kesihatan, semuanya itu menteri pertahanan. Itulah pembesar. Dulu dipanggil sebagai pembesar, orang-orang besar. Jadi sistem pentadbiran yang tersusun, belum teratur, menjadikan Melaka sebuah negara bangsa yang hebat. Pertama, ciri pertamanya itu mesti ada kerajaan. Siapa kerajaan itu? Raja dan pembesar. Seterusnya rakyat. Jadi di Melaka, rakyat merujuk kepada penduduk Melaka itu sendirilah. Jadi kalau di Melaka rakyatnya menumpahkan tat setia yang tidak berbelah bagi kepada raja dan juga pembesar. Jadi di Melaka ada 2 jenis lah penduduk rakyatnya. Satu golongan pemerintah, satu lagi golongan yang diperintah. Siapa golongan pemerintah? Raja dan pembesar. Itu mereka semua pemerintah lah. Orang-orang besar tuh. Yang diperintah siapa? Rakyat biasalah, petani, pedagang, itu semua. Jadi ikatan antara raja dengan rakyat itu sangat kuat. Rakyat taat kepada sultan, dan pembesar. Dan sultan pembesar memelihara, menjaga kebajikan rakyat. Jadi adil lah kan? Itulah maksudnya. Istilahnya itu raja adil, raja disembah. Raja zalim, raja disanggah. Kan? Jadi memang persefahaman antara rakyat dan raja pada zaman Kesultanan Melayu Melaka memang sangat kuat lah. Sebab mereka mampu jadi sebuah empire yang hebat. And then kita ada ciri ketiga, ketiga, yaitu kedaulatan. Jadi Melaka ada kedaulatannya sendiri. Maksudnya Melaka ini merdeka, dia bebas, dia tidak dikuasai, tidak dipengaruhi oleh mana-mana kuasa lain, kuasa asing yang lain. Dia pula yang mempunyai kuasa pengaruh terhadap kerajaan lain. Kerajaan lain tidak pengaruh terhadap Melaka. Maksudnya dia sebuah negara yang
independen, merdeka, bebas, ya. Jadi macam mana? Apa buktinya Melaka sebuah kerajaan yang bebas? Tidak dijajah, tidak dikuasai oleh kuasa asing. Contohnya apa? Kerajaan dari China, dinasti Ming. Dinasti Ming dihantar Laksmana Cheng Ho datang ke Melaka. Sebagai tanda apa? Persahabatan. Ya. Lepas itu kasih kawin lagi kan Sultan dengan Putri Lipo. Salah seorang putri Maharaja Cina. Jadi itu buktinya. Kerajaan Cina dinasti Ming itu pun yang besar yang kuat itu pun mengiktiraf Melaka. Apatah lagi kerajaan-kerajaan kecil yang berada di wilayah taklukan Melaka. Jadi itu buktinya Melaka adalah negara yang berdaulat, ya, bebas. And then seterusnya itu wilayah pengaruh. Wilayah pengaruh ini merujuk kepada kawasan pemerintahan yang diakui oleh rakyat. Di mana kawasan itu yang rakyat akui dia sebagai pemerintah, berkuasa, itulah kawasan dia. Macam mana? Konsepnya beginilah. Contohlah macam negeri apa? Johor. Johor dengan Pahang bersebelah kan. Jadi macam mana kalau dulu orang mau menentukan mana wilayah Johor, mana wilayah Pahang? Tengok dia punya penduduk. Penduduknya ini dia taat kepada siapa? Sultan Johor kah Sultan Pahang? Kalau dia penduduk satu daerah tu, dia taat kepada Sultan Johor, dia akui Sultan Johor, maknanya itu adalah wilayah Johor. Begitu maksudnya. Yang diakui oleh penduduk tu. Jadi semakin ramai rakyat, ataupun daerah negeri yang mengakui kekuasaan Melaka, makin luaslah wilayah pengaruh Melaka. Jadi wilayah pengaruh yang luas merangkumi keseluruhan semenanjung tanah Melayu dan sebagai pantai timur Sumatera. Sumatera sekarang Indonesia kan. Jadi wilayah pengaruh ini diperoleh di macam mana? Macam mana mereka meluaskan orang punya pengaruh? Pertama penaklukan, kedua naungan, dan ketiga perkahwinan. Apa maksud penaklukan? Wilayah taklukan nih, Melaka dapat wilayah ini melalui peperangan. Perang dengan Melaka, orang kalah. Tempat itu yang kalah itu menjadi wilayah Melaka. And then contohnya apa? Pahang, Linggi, Kelantan, Rokan, dan juga Indragiri dan juga Kampar. And then kita ada wilayah naungan. Wilayah naungan ini wilayah ataupun kerajaan lain yang menerima ketuanan Kesultanan Melayu Melaka. Sama ada melalui apa? Perkawinan, persahabatan. Mereka kasih kawin kan, keluarga kan, dan bersahabat. Jadi mereka ini kerajaan yang kecil, Melaka kuat. Jadi mereka mau berlindung, bernaung maksudnya berlindung di bawah Kesultanan Melayu Melaka. Itu maksud wilayah naungan. And then mereka Melaka ini meluaskan wilayah pengaruhnya juga melalui apa? Perkahwinan. Contohnya anak putra raja kan Melaka ataupun Sultan Melaka itu sendiri kawin dengan putri raja Majapahit. Jadi dan Majapahit bagilah ini wilayah ini. Contohnya kan Majapahit bagi wilayah apa nih? Siantan kepada Melaka. Sebab Sultan Mansur Shah dia kawin dengan putri Majapahit. Jadi Raja Majapahit ini pula adalah menantu adalah bapak mertua. Kepada nih maksudnya apa? Cuman yang cakap gini bang, Sultan Melaka adalah menantu kepada Raja Majapahit. Jadi mereka berkeluarga. Jadi Majapahit ini wilayah besar dia bagi wilayah salah satu wilayahnya Siantan ini kepada Melaka. Jadi Melaka wilayahnya makin besar, wilayah pengaruhnya makin besar. Sebab apa? Perkawinan. Bukan Majapahit saja, banyak lagi kerajaan lain. Even dengan China pun kawin dengan Putri Lipo. Jadi mereka macam mana berkeluarga dengan kerajaan Pak Cina dinasti Ming. And then seterusnya yaitu undang-undang. Jadi Melaka nih dia ada undang-undangnya sendiri. Ada peraturannya sendiri. Negara mana lah berarti ada undang-undang kan. Jadi kalau di Melaka ada 2 undang-undang bertulis. Pada zamannya nih itu hukum kanun Melaka dan juga undang-undang laut Melaka. Ini banyak dia punya senarai. Listnya. Mana boleh, mana yang tidak boleh. Jadi undang-undang ini digunakan untuk mengukuhkan kerajaan dan juga melindungi rakyat, melancarkan sistem pentadbiran. Contoh undang-undang laut Melaka. Macam mana untuk mentadbir pelabuhan Melaka? Sebab Melaka ini sebuah pusat perdagangan antara bangsa yang hebat, yang besar, beribu kapal berlabuh di Selat Melaka tu, area laut Melaka, untuk tunggu giliran untuk berlabuh di pelabuhan Melaka. Jadi kalau tidak undang-undang, jadi orang buat suka hati lah kan. Jadi perlu adanya undang-undang untuk mentadbir, dan juga menjaga keselamatan rakyat. Kalau tidak undang-undang, huru hara negara kita ni. And then
seterusnya itu lambang kebesaran. Lambang kebesaran nih maksudnya satu alat lah, alat yang menjadi simbol kekuasaan raja, simbol kekuatan raja. Jadi maksudnya itu memang hak milik eksklusif raja itu. Jadi kalau Melaka dia ada alat kebesarannya sendiri. Jadi contohnya apa? Dia ada adat istiadat. Jadi adat istiadat ini setiap kerajaan ada istiadat sendiri. Jadi Melaka ini dia ada protokol adat istiadat yang tersendiri. Jadi sebagai apa? Lambang kekuasaan. Jadi raja saya yang boleh guna tuh. Di istana saja. Tempat lain tidak boleh. And then apa contohnya apa? Penggunaan apa? Warna. Kalau warna kuning apa? Itu warna kuning khas untuk di raja. And then nobat, regalia dan juga cap mohor. Jadi cap mohor ini untuk apa? Cop jempol. Jadi untuk ini untuk mengesahkan sebagai pengesahan. Macam tanda tangan lah. Itu guna cap mohor. Kalau sultan bagi arahan yang bertulis mesti disertakan dengan cap supaya sah. Itu memang real, memang dari arahan dari sultan. Sebab dulu mana ada nih. Dulu macam mana? Dulu mana ada WhatsApp, mana ada telepon kan? Sultan Melaka mana boleh telepon pembesar. Tuan Laksamana, pembesar, tolong escort saya begini-gini. Mana boleh kan? Mesti ada arahan bertulis kan? Dan arahan bertulis itu disahkan melalui cap mohor. Mana letak ada orang jahat yang coba memalsukan arahan daripada sultan kan? Itulah pentingnya cap mohor. Jadi semua ciri tadi, kita kerajaan, rakyat, kedaulatan, undang-undang dan lambang kebesaran itulah menjadi faktor utama kejayaan, kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Jadi saya rumuskan semula, kita ada kerajaan, Melaka ada kerajaan, ada raja, and then dan pembesar, dan kita ada rakyat, pemerintah dan golongan pemerintah dan juga diperintah. Kita ada kedaulatan, Melaka bebas, merdeka, diakui oleh Maharaja Cina, dan wilayah pengaruhnya, dan kita ada undang-undang Laut Melaka, hukum kanun Melaka, dan terakhir yaitu lambang kebesaran, adat istiadat, cap mohor tadi itu semua. Jadi settle ciri-ciri negara bangsa Kesultanan Melayu Melaka. Jadi kita jumpa lagi di subtopik seterusnya tentang apa keunggulan sistem pentadbiran dan undang-undang di Melaka. Hebat sangat kah? Sistem pentadbiran Melaka tuh. Kita cerita tadi pembesaran 4 lipatan. Macam mana tuh pembesaran 4 lipatan? Berapa kali lipat tuh? Kenapa dia 4 lipat? Kenapa bukan 5? Apa yang dilipat sebenarnya? And then undang-undang hukum kanun Melaka, undang-undang Laut Melaka tuh apa ciri-cirinya? Ini kita akan bincang di video akan datang di bab 1.3. Keunggulan sistem pentadbiran dan undang-undang Melaka. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Bye bye.